Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Kak Noh. Seperti biasa, pot Kak Noh di bawah pokok durian. Sebab sini saja tempat yang paling redup. Sebab sekarang ni dah terlampau panas. Tak ada ruangan. Ada tempat tapi agak panas. Jadi kat sini memang Kak Noh lega lah. Hari ni Kak Noh nak masak, nak review satu masakan artis 70-an yang Kak Noh minati. Sama ada dia sendiri ataupun arwah suaminya, memang Kak Noh minat. Dan Kak Noh juga ada minta izin pada beliau yang Kak Noh nak review salah satu masakan dia. Masakan ni sebab Kak Noh suka, sebab dia jenis sambal. Dan masakan ni dari Singapura. Kalau kawan-kawan boleh teka siapa artis 70-an tu, suaminya meninggal tahun lepas. Datin ni, nak dia Datin. Datin ni baru saja ada YouTube dan Kak Noh memang follow dia daripada mula lah. Jadi Kak Noh memang suka cara masak dia. Orangnya manis, lembut. Memang lembut lah orangnya. Memang Kak Noh suka dia daripada zaman remaja Kak Noh lagi. Memang Kak Noh minat. Jadi hari ni Kak Noh nak review masakan dia. Terpanjanglah pula opening Kak Noh. Siapakah artis itu nanti Kak Noh bagi tahu. Mari kita tengok bahan dan cara masaknya. Okey kawan-kawan, ini ialah bahan-bahan untuk kita buat sambal goreng Singapura. Macam Kak Noh cakap tadi, Kak Noh nak review masakan seorang penyanyi 70-an yang Kak Noh minati daripada zaman remaja. Jadi ini resepi Kak Noh memang dah ada minta izin dengan dia sebab nak review salah satu masakannya, iaitu hari ni Kak Noh nak cuba review masakan sambal goreng Singapura ala Datin Efarizan. Siapa yang kenal dengan Datin Efarizan ni ialah isteri kepada penyanyi terkenal kita 70-an iaitu Datuk Dahlan Zainuddin. Jadi Kak Noh memang minat dia. Antara lagu dia ialah Hasratku. Kak Noh memang suka dan suami dia sudah tentunya apa? Kak Noh minat lah. Antara lagunya ialah yang kisah sebuah kisah seorang biduan. Itu lagu antara lagu favorite Kak Noh lah. Jadi hari ni Kak Noh nak review masakan dia. Nak nyanyi memang tak boleh lah kalau hujan pula. Jadi Kak Noh hari ni review masakan Datin Efarizan, iaitu sambal goreng ala Singapura. Jadi ni bahannya. Bahannya ialah udang. Kak Noh guna udang kecil je. Cili kering. Ini bawang bawang putih digoreng ya. Okey. Ini tahu 2 ketul, tempe 2 keping, santan, ini cili merah, ini kacang panjang yang Kak Noh dah iris, ini bawang merah nanti Kak Noh goreng juga, serai, lengkuas dan nanti ada sedikit halia Kak Noh lupa letak kat sini, halia. Bergaram dan perasa. Ini saja bahan untuk buat sambal goreng Singapura ala Datin Efarizan. Jadi kita olah bahan-bahannya lah. Okey, kita uruskan bahan-bahan kita yang nak digoreng dulu. Kita potong dulu sebelum kita blender bahan kita yang lain lah, sebab kita nak goreng. Kak Noh panaskan dapur. Okey, Kak Noh nak potong tahu ni. Sebab kata Datin dia apa, kena goreng semua. Kata dia ini masakan yang agak menguji kesabaran lah, sebab dia banyak benda semua digoreng dulu. Jadi Kak Noh memang masakan yang macam ni Kak Noh suka. Datin Efarizan juga ada YouTube dan dia baru juga dimonetisasi. Kawan-kawan boleh kunjung YouTube dia, Efarizan. Channel dia macam-macam masakan. Selain daripada dia makan, dia juga buat masakan dia di rumah lah. Banyak masakan dia. Tapi yang Kak Noh minat yang ni lah. Okey, kita potong tempe ni. Kepada Datin, minta maaf kalau ada kekurangan pada resepi yang Kak Noh buat ni. Kalau ada yang kurang, minta maaf ya Datin. Okey. Kita potong bawang kita ni. Sementara kita tunggu apa, minyak kita panas untuk menggoreng kan. Memang bahan kita semua kena goreng ya. Bawang, cili, semua kena goreng. Kecuali kacang yang lain. Kacang panjang kita tak perlu goreng. Yang lain semua perlu goreng dulu ya. Rasanya yang 70-an pasti tahu siapa Datin Efarizan kan. Memang dia agak raw profile. Dia
ada YouTube ke Kak Nur, ada YouTube tu yang Kak Nur follow dia daripada mula. Dan alhamdulillah dia juga dah sub Kak Nur. Terkejut juga kan, siapalah kita ni kan. Tapi itulah Datin Eva Rezan, dia humble orangnya. Dia siap bagi tahu dia dah sub dia tu. Seronok kan. Kita ni orang biasa-biasa, tapi ada lagi orang yang yang macam tu sudi sub kita punya channel yang ala kecil-kecil je kan. Terima kasih banyak-banyak pada Datin Eva Rezan. Okay, hari ni kita review lah masakan Datin. Okay, ni Kak Nur kelebihan satu bawang. Okay, yang lain ni kita nanti nak blend. Kita masukkan dulu yang blend ni. Bahan yang perlu kita blend ialah, sebab minyak kita masih belum panas, kita blend ni dulu. Halia, serai sebatang ni. Sebatang lagi Kak Nur nak hiris. Yang sebatang lagi Kak Nur nak blend dia lah, sebab Kak Nur ikut cara, betul-betul cara Datin Eva Rezan buat. Ok, lengkuas kita. Ok, cili kering kita ya. Cili kering kita, Kak Nur mungkin letak separuh je kot, sebab terlalu banyak tu pedas pula. Ok, nanti ni kita nak blender. Sementara tu kita nak goreng kita punya bahan-bahan yang perlu digoreng dulu. Ok, kita goreng dulu tahu kita, tahu tempe kita ya. Boleh je ni goreng dua-dua, tapi Kak Nur goreng tempe dululah. Sebab masakan macam ni tahan kan. Kita goreng sampai tempe kita garang ya. Okay, kita goreng sehingga dia garing. Okay, kawan-kawan ni dah siap. Kita goreng tahu kita pula. Tempe ni dah siap ya. Kita goreng tahu pula. Sama macam tempe juga, kita goreng garing ya. Sama macam kita goreng tempe tadi. Okay, kawan-kawan, sementara tunggu tahu tadi Kak Nur dah blender bahan kita. Halia, lengkuas, serai dengan cili kering kita dah blend. Sebab kena tunggu kan, lama pula kan. Terpanjang pula durasi kita. Okey, ni dah siap tahu kita. Kita belangkat. Kita kurangkan minyak ni sebab kita nak mula menu. Belum. Terlupa. Satu-satu benda lagi. Iaitu Kak Nur nak goreng bawang bawang kita. Terlupa pula bawang. Ada dua lagi yang kena goreng. Allah, terlupa pula. Nasib baik Kak Nur ni. Kita ni tunggu angkat dulu ya. Okey, kita goreng bawang kita. Bawang besar kita ya, bawang merah kita ya. Kita goreng sampai garing juga ya. Sebab masakan ni Datin cakap dia memang semua goreng. Itulah menguji kesabaran kan, dia semua kena goreng. Semua bahan tu kena goreng kecuali kacang panjang saja. Okey, ni kita goreng sampai garing juga. Kak Nur terlupa satu lagi kawan-kawan. Tadi bawang putih goreng tadi kan, sepatutnya kita blender sekali ya. Ni Kak Nur blender lagi sekali, letak bawang putih goreng di dalamnya ya. Jadi kita tengok bawang kita masih belum merah lagi. Allah, ada je yang terlupa kawan-kawan. Okey, kita tumis ni sampai garing dulu ya. Kawan, bawang goreng kita dah siap, dah garing. Sekarang ni kita nak goreng cili pula. Cili merah kita ni, kita goreng. Kita goreng. Oh, meletup-letup kawan-kawan. Kalau maklumat tentang Datin Eva Rezan tu ada kesilapan atau kekurangan, kawan turun perbetulkan ya. Sebab kalau tak salah Kak Nur, Datin Eva Rezan ni berasal dari Singapura. Kan, dan dia dah duduk lama lah dekat Malaysia ni. Okay,
Siap ya, kita angkat. Oke, bahan yang terakhir sekali ialah bawang pula, udang kita ya. Segur juga. Agak rumit sedikit, tapi Kak Noh yakin ini memang sedap. Mana orang Singapura mesti pernah makan sambal goreng Singapura ni ya. Goreng sehingga masak ya. Okey, ni dah siap, kita angkat. Dan kita nak menumis pula ya. Okey, Kak Noh dah kurangkan minyak kita. Dari minyak yang sama, yang kita tumis saja ya. Ini bahan kita tadi, bawang putih, bawang putih pula. Halia, lengkuas, serai dan bawang putih goreng ya. Kita tumis. Sehingga garing ya. Datin Farazan kata dimasukkan lagi dalam tangan ni senang. Tak payah membazir kan. Kita tumis dulu. Sampai pecah minyak ya. Okey, ni dah pecah minyak. Kak Noh lupa ni daun limau perut. Serai yang kita hiris tadi. Kita tumis lagi. Ni dah pecah minyak. Kita letak santan kita ya. Kalau kawan-kawan dari Singapura tu kalau salah, tolong perbetulkan ya. Okey, kita tumis. Sebab Kak Noh tak memang tak ada banyak, kena buat sikit je. Sebab Kak Noh nak cuba rasa. Okey, kita tunggu mendidih ya. Baru kita letak bahan yang lain. Okey, kita letak bahan perasa kita. Garam. Okey, secukup rasa. Semuanya agak-agak je ya, bagi rasa masing-masing lah. Nanti Kak Noh nak letak sedikit gula ya. Okey, Kak Noh letak sedikit gula. Kak Noh guna gula perang ya, sikit je. Kak Noh terlupa satu lagi bahan, iaitu asam keping. Tak tahu kenapa hari ni Kak Noh review masakan Datin Ifah Rizan so ada bahan yang terlupa-terlupa je. Okey, ni dah siap. Kita letak bahan-bahan kita tadi ya. Tempe, tahu, udang, cili merah dan bawang yang digoreng tadi. Dan sayur kacang kita. Kita tuang-tuang je. Inilah dia. Kita tengok pun menyelerakan, merah macam ni. Kata Datin, perbezaan antara sambal goreng Jawa dengan sambal goreng ala Singapura ni ialah Singapura tak dan tak suun. Dia macam ni je. Kak Noh memang ikut sepenuhnya daripada resipi Datin Ifah Rizan. Ni kita tumis sampai sayurnya masak ya. Kita tunggu dalam 5 minit lagi. Okey kawan-kawan, inilah dia. Alhamdulillah, jadi juga sambal goreng ala Singapura, ala Datin Ifah Rizan. Dah siap. Alhamdulillah. Tadi Kak Noh rasa sikit. Memang sedap kawan-kawan. Mari kita angkat ya. Kita hidangkan. Okay. Memang membuka selera lah kawan-kawan. Boleh cuba kawan-kawan. Memang sedap ni. Kak Noh memang akui. Memang sedap. Bagi kawan-kawan Singapura, kalau ada kekurangan, dan pada Datin juga kalau ada kekurangan, boleh komen ya. Okay. Sambal goreng
Singapura ala Datin Eva Rezan. Dah siap. Alhamdulillah. Warna cantik dan menyelerakan. Alhamdulillah, demikianlah tadi cara masak sambal goreng Singapura ala Datin Eva Rezan. Hari ini Kak Noh berjaya membuatnya. Kepada Datin Eva Rezan, terima kasih dan minta maaf kalau ada kekurangan pada resipi Kak Noh ni. Kepada kawan-kawan yang dari Singapura, mana tahu ada kekurangan pada bahan tu, boleh komen di kolom komentar Kak Noh. Kak harap apapun yang Kak Noh tunjukkan tadi boleh dicuba oleh kawan-kawan dan kita boleh jadikan menu masakan kita. Jangan lupa like, comment, share and subscribe dan terus sokong Kak Noh. Jangan lupa tekan loceng agar kawan sentiasa mendapat video yang terbaru dari Kak Noh. Salam sayang dari Kak Noh. Assalamualaikum.